Pertua atas kesempatan diberikan Kepada baling untuk mengambil bahagian Dalam perbahasan menjunjung Kasih, titah, ucapan Yang dipertuan agung Sebelum saya memulakan Bahas saya ni Saya pohonlah, saya orang baru 10 minit yang diberikan hmm. Saya harap rakan-rakan Ahli berhormat tak payah ganggu saya Dulu lah, lepas-lepas ni kita Kira lain lah sekalung tahniah dan penghargaan kepada yang dipertua kerana telah dipilih pada mesyuarat pada 25 hari bulan yang lalu saya pertama sekali saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh rakyat pengundi P016 Parlimen Baling yang telah sudi memberi kepercayaan pada saya untuk mewakili mereka di dalam dewan yang mulia ini insyaallah saya akan menggalas amanah dan tanggungjawab yang bersandarkan gagasan satu malaysia rakyat didahulukan janji ditepati insyaallah saya juga panjatkan rasa syukur kepada Allah Taala, kerana kita dalam persidangan kali ini kita dapat berbahas berhujah secara telus ikhlas untuk kita membincangkan masa depan hala tuju negara. Secara keseluruhannya titah ucapan Seri Paduka Baginda Tuanku dilihat begitu holistik dengan izin sekaligus melambangkan keprihatinan Baginda Tuanku terhadap rakyat dan negara menjadi tanggungjawab semua untuk sama-sama memikul dan menjunjung amanat tersebut bagi memantapkan lagi negara. Titah ucapan Seri Paduka Baginda Tuanku ada juga melahirkan rasa syukur kerana PRU 13 dapat dilaksanakan dengan aman baginda turut melahirkan penghargaan atas peranan yang dimainkan oleh semua pihak terutama sekali SPR pasukan keselamatan serta anggota-anggota perkhidmatan awam kerana berjaya pastikan pilihan raya umum berjalan dengan lancar suka saya ingatkan diri saya dan semua ahli-ahli yang berhormat agar tidak lagi mempolitikan isu pilihan raya ini dengan membangkitkan pelbagai perkara-perkara yang tidak munasabah Dan ayuh, marilah kita terus pandang ke hadapan demi rakyat yang tercinta. Apa yang penting, majoriti rakyat telah memilih barisan nasional bagi merajui negara untuk tempoh lima tahun. Justru dengan itu, ayuh, marilah kita laksanakan tanggungjawab kita lima tahun akan datang, kita berjumpa di medan yang sama InsyaAllah dalam surah Yasin dalam ayat kun fayakun kata Allah jadi maka jadilah ya. Sudah 56 tahun kerajaan barisan nasional sudah memerintah. Jadi hormatilah keputusan tersebut. Apapun hujah dan alasan rakyat telah buat keputusan. Bersama ayuh mari kita menggembeling tenaga seluruh usaha tenaga bagi memajukan negara agar dapat wariskan kepada generasi akan datang. Popular tak popular tak penting wordnya. Tertarik juga dengan titah ucapan Seri Paduka Baginda yang begitu bangga di atas kejayaan kerajaan Barisan Nasional mengurangkan kadar kemiskinan kepada 1.7% melalui program transformasi luar bandar malah berjaya mencapai sasaran awal rancangan Malaysia ke-10 bagi mengurangkan kadar kemiskinan rakyat kepada 2% secara keseluruhannya. Faktor kerajaan BN itu telah berjaya membuktikan pencapaian dan menawan hati rakyat khususnya di luar bandar. Saya datang daripada Baling, kawasan luar bandar. Oleh itu, saya juga ingin memohon mencadangkan khususnya kepada kementerian yang terlibat untuk memberikan tumpuan yang lebih kepada kawasan luar bandar, khususnya sektor pertanian sebagai tanda penghargaan dan terima kasih pihak kerajaan terhadap sokongan yang telah diberikan rakyat di luar bandar. Secara ringkasnya, keluasan penanaman pokok getah telah berkurangan sebanyak 28.1% daripada tahun 2000 hingga tahun 2010 iaitu daripada 1.43 juta hektare Kepada 1.03 juta hektare Penanaman tadi Padi semula eh, Penanaman getah semula Jadi saya memohon cadangan Kepada kerajaan Untuk mewujudkan harga shilling Bagi getah asli Mandangkan Baling, Sik, Padang Tegap Rakan-rakan yang bersekitaran kami semua Hasil rakyat kami adalah Tidak lain, tidak bukan Daripada getah asli Baling, harga lantai harga harga lantai tak harga lantai. Masih. Ya maaf, terima kasih. Jadi saya nak mohon pada kementerian yang berkenaan kalau boleh kita letakkan satu harga kalau dulu kita boleh meletakkan RM3.80 US dollar tak boleh turun tak boleh naik harga paling rendah adalah RM3.80 saya mencadangkan kalau kementerian yang berkenaan boleh dapat fikir-fikirkan kerana kesian kepada kami di kawasan luar bandar yang bersandarkan cari makan melalui getah tuan yang dipertua saya juga amat tertarik dengan titah ucapan baginda yang dipertuan agung yang menyentuh isu program kesukarelawan dan kemanusiaan di kalangan para pelajar-pelajar di IPTA melalui pelancaran plan HALA 720-2020 tertarik dan menyokong penuh pendekatan ini selari dengan perjuangan dan pendekatan yang dibawa selama ini kesukarelawan dan kemanusiaan dalam dan luar negara. Ini adalah satu nilai dan amalan yang murni dalam hal dan keadaan tertentu dianggap suci. Setiap yang terlibat dalam kerja dan program kesukarelawan Sama ada individu atau berkumpulan sistematik ataupun tidak Sumbangan besar ataupun kecil Ia kerja dan program yang perlu digembeling Semua pihak tanpa mengira latar belakang Fahaman politik, kedudukan, etnik, kaum dan sebagainya Kesukarelawan ini perlu dilihat dalam pelbagai konsep sudut dan perspektif ini melangkaui batas agama latar belakang darjat perbezaan. Masih ada segelintir yang merasakan ia gerakan politik semata-mata. Contoh kajian tentang kesukarelawan yang telah saya dan rakan-rakan lakukan seperti beberapa dua negara, negara Brazil, Perancis, Jerman, Ireland, Jepun, Australia. Ini semua negara-negara yang telah saya pergi membuat misi bantuan kemanusiaan. Saya bagi satu contoh di negara Australia apabila inland tsunami berlaku di Brisbane kami sampai kami datang membawa bantuan daripada negara Malaysia yang mewakili 28 juta rakyat tidak sama sekali kita mewakili mana-mana parti kita datang atas nama Malaysia saya amat kagum dan terkejut apabila saya melihat mereka boleh menggerakkan seluruh pelajar-pelajar IPT universiti tempatan di seluruh negara malah mereka memberikan cuti untuk selama 4 hari dan menghantar pelajar-pelajar untuk melakukan kerja-kerja kesukarelawan kemanusiaan ini. Jadi itu sudah menjadi satu contoh teladan yang amat baik. Dalam negara juga pernah berlaku banjir waktu di negeri Kedah. Waktu itu bukan di bawah kepemimpinan Barisan Nasional. Di negeri Selangor, di Gombak, di Ampang. Saya telah pergi di Ulu Langat. Kuala Langat belum. Ulu Langat dah. yang tepat banjir yang mana telah kita pergi memberi bantuan kepada rakyat. Tanpa kira kaum, agama, latar belakang, wa'imah, hatta, fahaman politik. Jadi ini telah nyata, jelas, terbukti. Ramai rakan-rakan telah berhujah berkaitan dengan One Malaysia, gagasan satu Malaysia, rakyat didahulukan dan sebagainya. Ini semua telah direalitikan, telah dilaksanakan. Contoh waktu pada permintaan PAS, sahabat-sahabat PAS merintah negeri Kedah. Panji besar telah berlaku di negeri Kedah dan di Perlis. Kita telah di bawah kepimpinan yang berhormat pekan sebagai Perdana Menteri telah turun ke Padang. Waktu tu saya ingat beliau sakit demam campak. Boleh turun ke bawah untuk memberikan tilam, bantal, dapur, makanan kepada lebih 30 ribu keluarga yang telah mendapat manfaat. Ini jelas, nyata, terbukti apa yang dinyatakan kita kotakan. Walk the talk dengan izin. Jadi saya harap apa yang saya nak nyatakan di sini, saya nak menjemput semua ahli-ahli yang berhormat yang berada di dalam dewan Selasih. yang mulia ini. Kita Habis ketepikan. Masa. Kita ketepikan pahaman politik kita. Ya, silakan. Nih. Kacau juga. Terima kasih, sahabat balik. Terima kasih, Datu, pukatan, Datu Speaker. Uh, saya tertarik dengan hujah yang berhormat Baling soal uh, uh, keberkesanan uh, slogan Satu Malaysia Rakyat Dahulukan uh, Janji Ditepati. Eh uh, banyak yang kita telah laksanakan Yang membuktikan bahawa Sambutan daripada uh, la, Rakyat Jelata kita amat Baik sekali Tapi apakah yang kekangan Yang saya yang Yang, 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 yang meng, uh, mem, mem, Menggagalkan, cuba-cuba menggagalkan Hasrat Muni yang amat berhormat Perdana Menteri ini yang amat uh, Tertama sekali dalam isu-isu Sensitif yang ditimbulkan oleh Pihak-pihak uh, Yang berkenaan supaya memecah belahkan per, perpaduan negara ini. Uh, Terima kasih uh, yang berhormat. Baling. Uh, ampang dulu sekejap saya tak pergi lalu biasa selesai. Sama sama saya. isu isu sama. Tak apa tak apa saya tak habis. Saya orang baru. Inilah ha. Uh, kali pertama suara saya masuk. Tak lah, tapi kalau dalam headset ni. Nak tambah sikitlah. Eh, tak apa tak apa. Ha. Pada Dulu patut Bolehlah, kesukarelawan, ampang, ke patut ke tambah masa saya datang bagi bantuan tilam makanan. Ah, tak, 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 terima kasih pun lah. tak bagi tahu sekarang pun cakap Terima kasih. Cuma saya, tak, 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 suka, saya dah, nak bagi tahu kenapa, di sini. Kenapa tak, tak, tak boleh kasih laluan? Saya, saya nak puji ya, kata Ampang. Saya nak cakap cara baik. Kata Ampang saya nak cakap terima kasih. Tak bagi jalan. Tak nak aku cakap terima kasih paling. Jadi... Terima kasih Ampang. Saya kalau Ampang tak terima kasih pada saya, saya terima kasih pada Ampang. Saya nak bagi tahu kepada putatan dalam soalan putatan tadi. Kita ada kekuatan, ada kelemahan. Jadi kita ketepikan kelemahan kita demi kita melaksanakan kerja-kerja amal jariah ni kita patut lakukan demi kemanusiaan jadi saya minta lah tak perlu mana-mana pihak mempolitikkan kalau saya nak berhujah, 2 jam tak cukup yang dipertua, ya, jadi betul. saya nak bagitahu, kes lahat datu, hari kedua kami dah sampai membawa bantal tilam, makanan dan sebagainya tapi ada belah sana mengatakan ini satu sendiwara bagaimana sakit hati saya yang berdepan dengan peluru juga dalam negara, tak payah kita sebut, kita semua sedia maklum, tetapi apa yang saya nak katakan, hari ini ayolah kita ketepikan pandangan berbeza, pahaman politik demi rakyat. Saya amat yakin dan percaya apa yang dibuat oleh rakan-rakan sebelah sana, pembangkang kita ni, sama niat kita untuk membela rakyat, untuk membantu rakyat, menolong rakyat. Jadi hari ini rakyat dah membuat satu keputusan. Kita akur dengan keputusan itu. Ayo, kita gembeling tenaga, maka kita lakukan terbaik. Demi perpaduan, demi kemanusiaan. Kita jangan fikir peribadi, kemanusiaan. Jadi kerana itulah saya tidak pernah fikir ampang tu walaupun PKR yang memerintah, saya pergi bagi tilam, bagi bantal, bagi makanan sampai 3 pagi. Sama juga di Ulu Lamat. Boleh lah. Ulu Lamat, kan Banjir. Tak ada orang kami tunggu Boleh di situ selamatkan. Sama sikit. di Gombak. Gombak tetap ikut tak, te tak, te tak te Sama tu di pokok sana. Pokok sana pun saya dah pergi. Dia Jadi saya dah pergi muata. Apa beri beri yang saya nak tahu di sini. Kita buang yang keruh. Kita ketepikan pandangan politik. Kita terus main politik. Dalam konteks kita melakukan kerja-kerja yang bersandarkan. Hablu minallah, minannas. Hubungan kita dengan Allah. Hubungan kita dengan sama-sama manusia. Kita jangan politikan. Inilah pandangan saya. Sebagai seorang wakil rakyat yang ulu datang daripada baling. Tapi hati jiwa semangat bersandarkan hablu minallah, minannas. Jadi sekali lagi, saya harap kita dapat melakukan jadi saya menyeru semua rakan-rakan 222 ahli parlimen yang ada di sini. Ayo, kita ketepikan pandangan peribadi. Kita laksanakan. Kita kesian ke adik-adik di atas itu. Kita Mereka ni akan menjadi pelapis dalam negara kita. Kita bantu mereka. Contohnya, kes-kes Jovana -kes yang ada dalam seluruh negara. Ayo kita ambil adik-adik ini. Beri ya. peluang kedua kepada mereka. Habis kita kan, jadi ya, mentor dan menti sebagai ahli parlimen. Jadi sekali lagi saya menyokong ucapan titah baginda tuanku agung dan saya berharap saya menyeru ayuh mari kita ketepikan pandangan-pandangan peribadi ataupun pandangan-pandangan politik walaupun pahaman kita berbeza ayuh dalam konteks semangat kesukarelawan semangat kemanusiaan kita lakukan bersama satu hati gagasan satu Malaysia rakyat didahulukan janji ditepati yang dibawa diusulkan oleh yang berhormat pekan kita sokong sebulat suara wabilahi taufiq walidaya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih ya Muhammad sandakan terima kasih tuan yang dipertua memberi peluang saya ucap atas usul menjunjung kasih kita Sri Baginda Akung yang yang uh, tuan yang di petua terlebih dahulu saya ingin menyatakan bahawa saya amatlah bangga kerana diamanahkan oleh rakyat sandakan sebagai wakil mereka di dewan yang mulia ini terlebih uh, sebelum ini saya ingin memperkenalkan sedikit uh, sandakan jadi tentang seramai yang bomat yang bomas ini belum kenal lagi sandakan Sanakan merupakan bandar yang ketua di besar di Sabah pada tahun 1960 ke 70-an. Sanakan begitu maju, mungkin lebih maju daripada Kota Kinabalu dan juga lebih maju dari banyak bandar di Semenanjung. Sanakan juga di Kedah, sebagai Little Hong Kong oleh kerana keistimewaan dan kemajuannya. Mananya akibat daripada pemimpin dan, ke, dan yang lemah dan tidak cekap sedangkan hari ini sudah menjadi Little Philippines ini kerana kerajaan barisan nasional bukan saja tidak menghalang bentatang-bentatang tambah izin daripada memasuki Sabah malah ia mengalahkan mereka datang ke Sabah dengan menawak kad pendengaraan kepada mereka dengan rendah di perangan 19, Tita Baginda yang dipotong akung ada menyuntuk tentu menyalak masalah kemiskinan rakyat di seluruh negara. Sebenarnya, kata kemiskinan di Sabah adalah jauh lebih tinggi daripada negeri-negeri di Semenanjung dan di seluruh negara. Menikut statistik kerajaan, kata kemiskinan di Sabah pada tahun 2012 adalah 8.1 peratus. Paling tinggi di Malaysia dan jauh lebih tinggi daripada kata seluruhan Malaysia ialah 1.7 peratus. Tetapi kerajaan barisan nasional nampaknya tidak berani sebut tentang masalah ini. Di Sabah, bukan sahaja pendapatan perata, perata sangat rendah tetapi pengkahihan pendapatan juga sangat tidak seimbang. Kini koefisien yang membayangkan ketidaksamaan pendapatan atau kekayaan dalam negeri bagi Sabah adalah paling tinggi dan si seluruh negara. Ini menunjukkan jurang kebezaan pendapatan atau kekayaan yang sangat ketara di antara orang kaya dan orang miskin di Sabah jadi Tuan Yang di saya bukan, Sabah bukan sahaja ada perata pentapatan Pendapat, yang baring rentah curah, perbezaan pentapatan yang sangat ketara kata kemiskinan yang baring tinggi tetapi lebih malangnya lagi, harga perang di Sabah juga lebih mahal dibandingkan dengan semenanjung. Nangu Batal 27 Jun di Dewan Yang Mulia ini jawapan oleh Menteri Kewangan Ketua beliau langsung tidak menyatakan sama ada GST yang setang ditimpangkan oleh kerajaan akan bertuntah atau dikuacarikan di Sabah memantangkan Sabah mengalami kata kemiskinan yang paling tinggi di seluruh negara Kalau GST menaksalakan di serantau seluruh Malaysia, uh, Malaysia, keadaan di Sabah adalah seperti sudah sudah jatuh balik-balik ditimpa dangka. Sudahlah pendapatan rentah, banyak orang miskin, harga barang tinggi mana Melayu Sabah mungkin terpaksa mentangku GST yang lebih tinggi. Oleh itu, saya saya dengan ini minta supaya kerajaan persekutuan memberi jaminan bahawa GST tidak akan dilaksanakan di Sabah sehingga harga barang dan pendapatan perata rakyat di Sabah mencapai tahap yang sama dengan semenanjung. Walaupun selama ini sandakan mempunyai banyak sumber dan potensi ekonomi tetapi 51 tahun selepas pendukuhan persekutuan Malaysia Sabah masih jauh ketinggalan dari segi pembangunan ekonomi dan sosial. Contohnya, dana-dana kami banyak ditanam kelapa sawit. Tetapi, keindustrian kelapa sawit Tausim di Sabah baru saja ditimbang. Selain daripada itu, Sabah juga kaya dengan sumber petroleum. Tetapi, perindustrian petroleum Tausim juga baru saja dicadangkan ini pun oleh sebab perkataan rakyat sentiasa membangkit isu-isu ini dan akibatnya kerajaan Barisan Nasional terpaksa mengikut perimbangan permintaan rakyat. Namun, demikian perkembangan-perkembangan tersebut adalah lewat oleh sebab kelewatan kerajaan Barisan Nasional mampu perhatian ke atas perindustrian industri ini ekonomi Sabah sudah menjadi semakin merosot dan menuntut <tuh> Malaysia sudah berteka selama 50 50 tahun Tet tetapi selama ini kerajaan BN Peraysia National tidak memberi perhatian yang serius terhadap kehidupan kehidupan rakyat Sabah Kerajaan Peraysia National memang menganggap Sabah sebagai simpanan tatap atau fixed deposit mereka inilah kesan-kesan buruk di bawah pentadbiran Barisan Nasional selama ini selama 50 tahun, kerajaan masih tidak mampu membangunkan infrastruktur asas di Sabah, khususnya di Sandakan dan Telakakah dan Telakakah mempertahankan kesusian hak-hak rakyat sandakan dan rakyat Sabah secara am. akibatnya sangat sus, susah bagi sandakan untuk menarik peraporan-peraporan untuk membangunkan ekonomi sandakan sama ada pelaporan asin atau tampatan saya hanya sebut tiga masalah besar yang setang dihadapi rakyat sentakan iaitu pangkalan elektrik, jalan raya dan pentatang-pentatang tanpa izin Tuan yang di tua pengkalan elektrik di Sabah. Dimonopoli oleh Sabah Electricity sendiri Pahat, anak syarikat Tenaga Nasional Pahat. Tetapi oleh kerana pengkalan elektrik yang selalu terganggu khususnya di Pantai Timur dan di Santakan, SCSP sudah jadi Sabah Everyday Show Breakout. Hampir setiap hari selama 20 tahun, pengkalan elektrik di Pantai Timur Siapa terganggu. Rakyat sandakan, hairan. Mengapa elektrik simpanan di Semenanjung ataupun excess capacity adalah lebih 40% tetapi di Sabah excess capacity adalah hampir kosong. Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan AI sendiri pun berakun bahawa gangguan bekalan elektrik di Sabah adalah disebabkan oleh reverse margin yang tipis. Saya hairan mengapa reserve margin di Sabah boleh jadi begitu rentah. Setangkan Sabah gaya dengan sumpah-sumpah tenaga seperti petroleum dan gas semula jadi yang boleh digunakan untuk menjana tenaga rektif. Kalaulah kerajaan Barisan Nasional ada membuat rancangan yang sempurna sejak awal lagi mustahil keadaan ini boleh berlaku di Sabah. Ya Mat, boleh golong ya Mat. Tenaga, kasih sikit masa tuan yang tua. Orang yang baru. Semua baru. Ya. Penampang baru. Nibong tebal baru. Tenaga reksis adalah keperluan asas bagi semua rakyat dan juga aktiviti ekonomi dan pertandangan langkah-langkah yang kononnya diambil oleh kementerian yang disebut oleh menteri dalam jawapan beliau kepada secara saya langsung tidak efektif. Langkah-langkah tersebut pula bukannya kapal yang baru. Mereka telah pun dicantik oleh bekas menteri sejak berapa tahun yang lalu tetapi gangguan-gangguan ha, belakang uh, elektrik masih begitu terus disantakan. Dan ayat sandakan masih Seng Sangra. Jadi tuan-tuan, jadi ya, yang di Pontoh tu, saya, di sini satu lagi saya mau sebut jalan raya. Selain daripada pengkaran elektrik sistem jalan raya yang lengkap yang cekap juga sangat bentuk untuk sangat penting untuk pembangunan ekonomi sesatu tarak tetapi sampai sekarang pun tidak dapat sebarang lalu lepor ataupun highway untuk hubungan bandar-bandar besar di Sabah jalan-jalan yang setiap ada pun sangat buruk dan tidak sesuai untuk dipakai. Saya menjemput menter, menter, pertahanan Menteri dan yang, dan yang Berhormat, Menteri Kerajaan a, untuk datang melawat sandakan dan melihat kegiatan jalan raya kami. Jangan, janganlah naik kapal terbang. Cuba ikut mengikut. Kita akan menyinyirin. Aa, yang amat berhormat dan yang berhormat aa, Menteri Kerajaan. Aa, Menteri Kerajaan Raya. minta maaf. Menteri Kerajaan, ah, cubalah naik kereta dari Kuala Kinabalu ke Sanakan dan Ta'au dan janganlah hanya mengikut jalan Potoko saja. Jadi itu tidak melampau. Ha? Itu keadaan, itu jalan yang begitu buruk. Satu contoh yang saya ini mahu memberitahu ialah Kerajaan ini tidak ambil perap kocek-kocek menarik taraf kerajaan. Ini jalan raya disandakan. Contohnya, kocek menarik jalan labu dari 48 ke 16. Tarik siap kerajaan yang asal adalah pada April 2012. Tetapi sekarang dituntar pula ke April 2015. Pastikan tarik ini tidak akan dituntar lagi? Sakit satu lagi contoh yang ojek ya, yang amat. Sikit lagi. Jalan raya di Paran bypass Batu 16 ke 30 di bawah rancangan ke uh, ke Sepru ini kita tidak patau. Tender akan dikeluar pada ini September. Kita harap ini satu jalan raya yang sudah kita santakan rakyat yang sudah tunggu di lama-lamanya murid dirancang dengan aa, uh, cekap dan cepat dan dimastikan mulai di uh, rancang yang dalam yang tempo yang yang dimastikan. Ada lagi satu. Ya Omat. Cukuplah ya umat Ya. Okey. Terima kasih Omat. Cukuplah ya. Cukup lah, ya? Okey korong yang saya di sini dengan ini saya menyosokkanlah supaya kerajaan uskupan ingat bahawa Sabah di bawah penj penjanjian bencian Malaysia 1963 sebenarnya merupakan satu rakan kongsi yang setaraf ataupun iku partner dengan Malaysia dengan Malaya dan Sarawak dan bukan semata-mata sebagai susah uh, salah satu daripada tiga peras negeri di Malaysia. Jadi harap di sini, uh, Malaysia Nasional yang mestilah memilih lebih perhatian dan menjaga Sabah dengan serius. Jadi tepat masa ini saya banyak lagi mau bentang, tidak boleh. Lain kali Jadi, boleh. Dia, lain kali lah, apa boleh buat. Hmm.